Baik, ini pula perkembangan COVID-19 dalam negara. Malaysia mencatatkan 851 kes baru hari ini. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah 68,020 kes. Jumlah kes aktif dengan kebolehjangkitan adalah 10,686 kes. Kes pulih, 658 kes menjadikan jumlah kumulatif kes yang pulih sepenuhnya dari COVID-19 adalah 56,969 kes. Sehingga kini, 122 kes positif sedang dirawat di ICU dan 47 kes memerlukan bantuan pernafasan. Dua kes kematian berkaitan COVID-19 menjadikan jumlah kumulatif kes kematian 365 kes.